Dạ. Nên là mình đi lẻ là cái kỳ mình đã đem mình lẻ. Dạ thì mình là phẩm lạ. Mẹ. Nè kỳ là đại phê phải lẻ. Nè kỳ là đại phê nè kỳ lạp đây lì. Lô phá kỳ bà khó đạo là kỳ sử dụng khô bà sát lùa. Ya, betul lah. Kalau dah nak kita belajar tamu lakwa su adu kita lah nak beli kau kau ni metam tu dia depan lah. Dia pergi waktu kau kau ni. Haki belajar tamu lakwa tu ada dapat kau haki bapu lah sah. Kalau kau cuma ada tamu mahu dapat kau mahu kau. Nah betul dah ni le le ukir kini ni le tahu ada ukir tanah. Ni le tahu ada tu dah tahu lama. Kalau ni tiba tiba tahu lekap tu jauh. Bukan le. Tahu lekap luar ni. Bakal ukir tanah sekarang ni, cuma tu kau ni. Cuma le bapa kau lama. Cuma le bukit tanah sini tahu dah bukan Malawi ni. Lekian ni di dah ni. Kau di dah ni, ta kakak ni, ta kota kau ni di dalamnya. Memang ada pasien makan, tapi ukir tanah ni di tanah baru ni saja sahnya. Di dah ta kota kau ni di dalamnya lah. Asyik aku dah. Budu dah berminat dah ni. Kita di dah ibarat cuci. Nee, awak dah. Tolak kita mana, dah cakap kita mana pagi, macam ni bantu pagi la. Tahun belanja kita mesti depan lah. Tahun belanja kita la, kalau lepas kita awal la berkena diu, memula la. Untuk senyap siapa la, tolak belanja di pegemar kota la berkena diu. Nyapu deh la dikiri depan la pegemar la, problem siapa pegemar buka, bang makuk kuli la. Kalau lepas kita la berkena diu la, pegemar kita la dikiri berkena diu tu la terba, memula la. Pegapu kita la tu la, teman hotel. Nah, kita lupa dulu nak. Mari, Malah pun usus memu muda nol, suka dah lecan na. Ulo lekak kah kerana tanya sekarang ni apa yang ni ah? Nanti ya Allah teh kilo, lepas kilo ni lewa wala dah nol. Nol nol cuy itu nol. Nol nol ni, nol ni kilo ni memang tu pas, tu pas sekarang lu nol. Tu le asal tu yang nol je lah. Tu le asal tu yang nol, wala nak kiri le talun le nol ni lagi. Le nol susu le nol ni wala talun. Apa susu dah? Hmm. Apa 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 ni? Tercuba lepas apa lah lu? Nyamel. Nampak awal lewat. Orang parkol. Nyamel ya kiko lah nampak lau eh bu mana? Parkol. Jauh kau kaya lebih dah. Kau kira lebih dah. Talo kui mai dah lah. Talo kui nak west to west kui. Tuh ni di lor double play pan eh salo play lepas ni. Kalau hilir, le tak buah upah lewat je. Tak buah tan pada hi, bapa tu minta suah lah. Bapa yang log hi.
Thank you.